Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum ila yaumiddin, amma ba'. Bila kita membicarakan soal iblis la'natullahi alaih dan peranan yang telah dimainkan dan tugas-tugas yang dilaksanakan oleh iblis terhadap manusia, dalam arti kata hubungan yang secara langsung ketika kita tidur, ketika kita berada di atas muka bumi ini dalam apa juga keadaan sekalipun, maka kita tidak pernah terlepas daripada intaian dan tinjauan daripada iblis laknatullah. Oleh yang demikian, untuk memastikan kita tidak mendapat gangguan daripada iblis laknatullah alaih, kita harus berusaha mengetahui dan mempelajari sejauh manakah ruang-ruang yang mengharuskan ataupun yang membolehkan iblis berada bersama-sama dengan kita. Dan mudah-mudahan kita terhindar dan kita senantiasa mendapat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh yang demikian, sebagai seorang mukmin yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, harus dan sedaya upaya yang mungkin untuk memerhatikan di manakah ruang-ruang yang sebenarnya iblis itu berjaya memasuki ke dalam hati seorang mukmin. Kerana di dalam beberapa buah hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam kita menemui ada laporan-laporan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan bahawa iblis itu berada dalam keadaan berteleku di hati seorang yang mukmin. Berteleku maknanya berada dalam keadaan senang lenang, duduk rehat di atas hati seorang yang mukmin. Kerana seorang mukmin itu telah memperturutkan segala kehendak dan kemahuan iblis laknatullahi alaih. Oleh yang demikian, pada hari ini kita cuba melihat apakah pintu-pintu yang barangkali berupaya memasuki hati seorang mukmin oleh iblis laknatullah. Di antara yang barangkali kita boleh bincangkan pada pagi ini, pintu yang paling pertama, paling luas, yang paling mudah dimasuki oleh iblis ke dalam hati seorang mukmin itu ialah hasad dan al-haras. Al-hasadu dan al-harasu. Al-hasad itu ialah dengki, khianat yang ada pada seseorang mukmin. Apabila hasad dan dengki itu sudah berada di dalam hati seorang yang mukmin, maka mudahlah iblis menguasai hati dan perasaan seorang mukmin untuk memperturutkan kehendak iblis laknatullah. Dan yang kedua ialah perasaan al-haras. Haras ini sangat kuat, cita-cita, harapan, keinginan kepada sesuatu yang bersifat duniawi. Kadang-kadang orang terlalu cintakan, terlalu inginkan, terlalu tamakkan kepada dunia, sanggup orang melakukan rasuah, sanggup orang melakukan pembunuhan, sanggup melakukan penipuan dan segalanya. Semuanya itu kerana memperturutkan keinginan-keinginan hawa nafsu terhadap dunia yang fana ini tanpa ada batas, tanpa ada peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua pintu ini adalah pintu yang paling mudah untuk iblis laknatullahi alaih masuk ke dalam hati seorang mukmin dan menguasainya. Oleh yang demikian, kalau kita melihat apa yang berlaku kepada Adam alaihissalam dan istrinya, iblis melalui pintu haras, pintu keinginan. Kerana keinginan Adam dan keinginan istrinya memakan buah itulah yang menyebabkan dia terkeluar daripada syurga. Oleh yang demikian, kita melihat satu kisah yang berlaku ke atas Nuh alaihi salam. Nabi Nuh alaihi salam ketika dia menunggang kapalnya, yang bersama-sama dengan Nabi Nuh itu ialah sepasang. Semuanya sepasang. Manusia sepasang, binatang sepasang. Kemudian dia menemui seorang laki-laki tua di dalam kapalnya, yang dia tidak mengetahui siapakah laki-laki tua ini. Faqala lahu Nuhun, maka Nabi Nuh pun berkatalah kepada laki-laki yang tua ini, man adkhaluka, siapa yang memasukkan kamu ke dalam sampan aku, ataupun siapa yang memasukkan